main sama. Tak nak. Nanti baju kotor. Hilanglah gaya. Tak ada siapa kisah pun. Eh, pengikut aku kisah. Mereka tahu pempengaruh kena hidup bergaya. Ihsan, pengikut di media sosial tu bukan kenal kau. Kau pun tak kenal diorang. Oh, diorang bukan kawan kau. Kita orang ni kawan-kawan kau. Ya loh, Ihsan. Huh? Main dengan kawan-kawan lagi seronok. Benar. Apa gunanya hidup bergaya kalau enggak punya teman? Apa-apa je lah. Dua, tiga kain. Jom kita main. Biarkan dia.